keluar daripada rumahnya. Dan disunahkan bila mana bangun di waktu malam dan keluar daripada rumahnya untuk melihat ke langit dan juga membaca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ali Imran, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladziina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف ujungnya lancar semua. Ada bila mana ini mengajak kita bertafakkur. Ayat ini kalau kita kaji mengajak kepada kita bertafakkur bila mana melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Yani bila mana tengok langit dengan bintangnya, dengan bulannya, dengan keadaan langit itu terbentang luas dengan tiangnya yang kita tak boleh nampak. Ada semua adalah bahagian daripada kekuasaan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang mengajak kita untuk bertafakkur. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha." Celaka orang yang baca ayat ini lalu tidak bertafakkur. Baik, hadis yang ke-65 daripada Sahihain Bukhari dan Muslim, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu membaca ayat tersebut illa an-nazar fis sama', kecuali dalam Sahih Bukhari dan Muslim tak ada sebutan Nabi tengok ke langit. Kenapa dia? Bila mana keluar dari tandas? Larangan tidak sadar pada orang yang sedang meninggalkan aja. Ayo. Baik, bab bila mana seseorang keluar daripada al-khala. Al-khala itu perlu untuk kita ketahui al-khala daripada kata khalwah yang bersendirian. Tandas itu yang dikatakan tandas adalah tempat di mana kita bersendirian. Kalau di masjid umpamanya ada tempat khusus untuk wudhu dan ada bilik untuk orang buang hajatnya, yang dikatakan tandas bukan tempat wudhu, tapi yang berada di dalam tandas yang kita menutup pintu itu yang dikatakan tandas. Kalau kita berada di hotel, yang bilik air hotel itu ada dua, yakni yang dalam mandi, kemudian yang di luar untuk cuci tangan, satu pintu. Kalau memang tempat itu adalah untuk bersendirian, maka punya tandas. Tapi kalau yang berpintu saja, yang di dalam saja, yang di luar untuk cuci tangan, semua orang yang ada di sekeliling situ boleh masuk cuci tangan, maka yang di luar itu tidak dikatakan tandas. Tapi kalau tempat mandinya ada pintunya, di luar pun itu tempat cuci tangan ada pintu masuk, satu pintu lah, keseluruhannya adalah tandas, sebab tempat kita bersendirian. Itu arti al-khala. Akan menjadi tempat khala atau tandas itu juga, maaf cakap, kalau seseorang di tengah-tengah jalan ataupun di padang pasir kalau dahulu, ataupun di tempat yang terbuka, dia ingin bersembunyi atau menjauhkan diri daripada lihat orang, bersembunyi di belakang batu. Tempat di belakang batu itu ketika dia nak buang hajat di situ, itu tandas bagi orang itu. Jadi ringkasnya, khala, tempat bersendirian itu bukan hanya dipahami sebagai tandas yang kita nampak, tapi apa saja tempat walaupun terbuka.
Tapi kalau kita nak bersendirian di situ untuk buang hajat, maka itu adalah namanya tandas. Jadi kalau macam di tempat oleh al-fuqaha, ahli fuqah, kalau seorang yang di tempat terbuka macam itu, kemudian dia nak buang hajat di situ di belakang batu ke atau sebelah pokok ke, itu akan melangkahkan kakinya sama macam kita masuk tandas kiri pula, walaupun hanya di belakang batu atau di belakang pokok, karena itu hukumnya adalah macam dengan tandas. Baik, ba'ma yaqul, apa hukum, apa yang patut dikata ketika keluar daripada al-khala? Yaqul ghufranak, aku mohon ampun daripadamu ya Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, alladzi, yang mana al-haba, menghilangkan, anni, daripada aku, al-adha, perkara yang mengganggu, wa afani, dan memberikan kepada aku al-afiyah, pemeliharaan dan perlindungan serta penjagaan. Ini yang perlu dibaca. Dan ghufranak, alhamdulillah alladzi adhaba 'anni al-adha wa afani, atau alhamdulillah alladzi adhaba 'anni al-adha wa afani ghufranak. Ghufranaknya boleh di awal, boleh di akhir. Kurang ghufranak. Kalau dah ghufranak tak baca juga, maka adabnya adalah tidak dilakukan sama sekali, maka dia adalah termasuk yang tidak mengambil peran tentang adab keluar daripada khala. Dalam hadis yang diriwayatkan Sunan Abi Dawud, Tirmidzi, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, ghufranak minimum. Dalam hadis yang ke-24 diriwayatkan Nasai dan juga Ibnu Majah, kurang hampir sama. Dan yang hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza kharaja min al-khala qala alhamdulillahilladzi adhaqani ladzatahu wa abqa fi quwwatahu wa dafa'a anni adhabu. Yani segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rasa kenikmatan untuk kelezatannya dan mengekalkan kepada saya kekuatannya dan juga menolak daripada saya perkara yang mengganggunya. Yani seseorang yang berada dalam keadaan nak buang hajat itu tentunya akan merasa selesa bila mana lepas membuang hajat. Itu bahagian daripada nikmat yang dirasa oleh seseorang, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang tersebut. Maka disuruh untuk ingat kepada nikmat walaupun sampai hal sedemikian. Kita diajar untuk syukur nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam saya katakan, apa itu orang yang buang air kecil itu, buang air besar, akan dapat tahu nikmatnya kalau seorang tak dapat buang air kecil atau buang air besar. Baru kita tahu macam mana beli ubat di farmasi, macam-macam kita buat. Walaupun perkara ini apa itu mungkin perkara yang bersifat hal yang biasa mungkin dilakukan, setiap orang pun ada yang sedemikian, tapi kita diajak untuk berfikir kalau itu bahagian daripada nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, supaya setiap apa yang kita alami dalam perkara-perkara sampai kepada hal yang sedemikian, itu bahagian daripada nikmat yang kita diperintahkan untuk ingat kepada Allah. Wallahu ta'ala